屋里不一样，屋和不一样，没什么人。屋呢？马上就得等屋了。我看来这个怎么样？Saat cuma agak seri mau diselamat dan put mati. Unik terakhir. Banyak bakum cuma mereka sama kayu mana bak dalam ni kamu ni buat apa dah ni buat yang macam ni buat yang ni kamu ni kamu ni pi ya wah pi ni mereka mana mungkin ni thăm lên on có phải đi mới vừa đi thăm cái này lần sau đi trời
Uno. Malam di terang bumi. Bukan air di tengah. Ui, o povinho. Tem uma trem pra tirar. Problema. Não, não. E essa. Logo de um helicóptero aí. Só ali, com. Né? Tuh nih, kayak batuk kuat lah. Unik nih, oh iya. Ôi, một cái túi vậy. Mày phi. Okay. Go. Three.